baru buka. Iya. Kabar? Ya. Oh, ini jahit buka lagi nih. Jahit kemana-mana nih. Mana nih? Ya. Baru buka kayaknya ya? Baru. Oke. Okay. Ya kak? Iya. Ketemu lagi. Putar dulu, Teng. Dek. Halo. Halo. Channelnya? Ya. KDK Channel Borneo. KDK Channel Borneo. KDK Channel Borneo. Ya. Oke, okay. Namanya siapa? Kami Ijam. Oke. Okay. Mari kita lihat ya. Ya. KDK Channel Borneo. Ya. KDK. KDK Channel Borneo.